Okey, kat sini kita mau ikat ni FG knot. Okey. Terus sini saya standby. Ini tali 20 pound benang. Okey, ambil tali sikit keluar. Satu. Lepas tu kita letak bawa kaki. Okey. Lepas tu ini sock reeler. Ni 50 pound. Contoh sama juga kita tahan dekat bawah kaki sini atau tepi sini ikut yang kita senang. Lepas tu ini banyak sangat, kita tolong satu lau. Baik. Lepas tu kita buat ini tiga segi ini. Sini pusing 5 kali. Lepas tu thumb finger sini. Okay, kita lepas sikit tali lagi. Macam ni. Satu. Okay. Buat macam ni. Lepas tu kita tahan. Ambil short reeler. Sock reeler macam ni. Okay. Tahan. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Sembilan. Sepuluh. Lepas 12. 13. 14. 16, 17, 18. Lebih kurang 20 kali. Okey, lepas tu kita tarik sikit. Okey. Lepas tu kita tahan sini. Kita mau ikat knot. Okay, ikat satu kali, kita kena tarik, kasih ketat. Okay. Baru kita ikat step kedua. 6 kali ya. 1. 2. 3. Dengan campur tali sekali 7 kali. Lepas tu kita tarik lagi, kasih ketat. Okey. Lepas tu sini balance, kita potong ni short reeler. Potong tinggal sikit. Lepas tu kita ikat ni menang dengan menang. 1 2. Three, 4, 5, 6. 6 kali cukup. Lepas tu ini kita potong. Okay. Tengok suat jari. Lepas tu kita tarik sikit lagi. Okay. Sini tinggal itu balance. Balance itu short leader. Kita pakai, kasih dia bulat.
Oke, cantik. Sudah bulat. Oke, yang ini hari ini ya. FG not. Thank you.